Okay, hai, assalamualaikum. Tengok dah, Bella tunjuk hari tu lagi make up Zara Zia. Serius lawa nak mampus weh. Serius lawa nak mampus. Bella nak ajak macam mana kita nak buat look macam ni. Ni make up daripada Datuk Alha Alfa lah. Datuk Alha Alfa menggunakan make up daripada Alha Alfa lah. So kalau siapa yang nak tengok boleh pergi dekat page Alha Alfa punya IG apa semualah. So kita pun nak recreate balik. Recreation. Macam tu. Make up asal daripada Datuk Alha. Kita nak tengok macam mana nak buat kening macam ni ni. Kening dia jenis pacok kot tepi weh. Pacok kot tepi. Baru mata dia nampak macam garang sikit. Cantik. Sebab tu muka Zara Zia berubah nak mampus weh. Memang tak nampak macam dia kan. Bella memang sirih abang. Sebab kening ni dia boleh merubah kita punya bentuk muka kita. Satu lagi Bella suka shading dia. Memang very very dia sus. Okay, so ni muka Bella tak ada filter, tak ada apa. Kita nak start make up dah hampa. Okay, sebelum kita make up, pastikan kulit kita memang cuci elok. Tak ada apa-apa kat muka kita. Tak mau ada bekas-bekas bedak ke apa ke. Baru make up kita lagi tahan lama. Dia duduk elok atas muka. So, tak ada apa-apa dekat muka. Contohnya ada kulit-kulit mati. Jadi, paling bagus kita pakai skincare dulu sebelum kita make up. Yang tu yang paling bagus. Okay. So Bella macam biasa, Bella akan prep dulu muka Bella. Macam mana pun kalau hampa nak buat kenduri ke, make up untuk kenduri, make up nak keluar jalan, make up pergi mana pun, kita nak bagi make up kita stay atas muka, kena prep dulu. Paling penting. Depa duk tanya, depa kata make up kami tak tahan lama lah, bercapuk lah. Okay, try tengok hampa punya prepping step macam mana. Okay, Bella, cara Bella, Bella akan spray dulu. Okay, untuk bagi lembab kulit kita macam ni. Okay, lepas tu kita tekatkan saja dekat bahagian muka. Okay. Hai Bella dan Syed, terima kasih. Mantap. Okay, nampak dah? Agent-agent yang mana baru masuk tengok ke apa, tolong share. Saya dah pre-order dah limit Bella yang baru. Saya grab semua. Semua cantik. Allahu Akbar. Terima kasih banyak. Okay, so bila kita dah spray dia hampa, dia memang basah-basah elok tau dah kulit kita. Jadi lembab tu tak nak habak. Memang seronok. Hai Nana Zatoshima. Hai, makeup look apa? Hai ni kita makeup look Zara Zia. Yang Datuk Alha makeup dia baru ni. Serius cantik. Hampa boleh tengok kat IG Datuk Alha. Okay, boleh tengok, memang elok. Teringin nak try lip make Bella, semoga ada rezeki. Yo, make sure share banyak-banyak. Ada rezeki, insyaAllah. Tak perlu beli, kita bagi percuma saja untuk siapa yang share paling banyak. Yo, hai. So next Bella akan pakai moisturizer daripada Argania. Kulit kita hampa, bila dia lembab elok, nak cerita make up hampa, memang make up akan lekat dekat muka. Nak cerita bagi, dia akan tolong tarik kita punya make up tu. Dia akan duduk elok dekat muka kita. Nak beli lip make baru tu, yo boleh. Pre-order limit Bella boleh. Bella makeup pengantin tak? Bella tak makeup pengantin hampa. Makeup muka sendiri saja. Tak ada lah nak makeup orang. Okay, nampak lah. Bila kita letak Argania away, kulit kita lembab. Tak tahu nak cerita. Siapa yang ada masalah kulit berjerawat, berjeragat, kulit rosak, kulit ni pori-pori besar, kulit apa kusam dan pok macam masam-masam ni, pakai hak ni. Tobat elok, tobat lah home. Segok nak mampus. Kulit hampa bersih elok. Jerawat tak berani nak naik. Okay, jom. Kita lepas pada tu, kita akan pakai primer. Kita nak bagi makeup kita tahan kan? Okay. Hai Fauzia Ahmad. Kak Bella founder Argania ke? Dah, Kak Bella partner saja kami buat Argania ni untuk Argania X Bella Pak. Macam tu. Okay, so next kita akan pakai primer makeup, iaitu sunblock daripada EWE ni. Dia memang boleh buat primer weh. Okay, terima kasih dekat Facebook juga. Share banyak-banyak. Siapa yang like banyak-banyak, share banyak-banyak. Kita nak bagi percuma saja. Lip tint, lip tint. Lip make baru weh lah. Okay. Tu. Ada tapi tak tahu elok tak elok, kena tengok lu. Terima kasih murah rezeki. Make sure tekan lagi nah, tap like. Okay. Nampak dah. Pakai je primer, letupan kulit. Dia nampak licin elok. Sebab primer ni siapa yang ada apa pori-pori apa semua ni, dia akan katuk. So bila kita make up lagi licin je. Dia takkan jadi macam bulat berpepepepep lagu tu. Okay, first kita nak buat kening Zara Zia ni. Fik main headset sat Fik. Ni nak tunjuk kat hampa kening Zara Zia. Okay. Mula-mula kita sikat dulu kening kita. Hai Usiti. Hang letak prepping dah kau? Letak dah. Hang masuk lambat, hang share lekah. Hang like, tap skin lekah. Tulis hashtag FYP. Bagi cukup 20k like lekah. Okay. Cara dia kita nak buat, hampa ambil wax. Okay, wax ni Bella beli hat feathers. Okay, kalau jenis kerahkong lagu ni, hampa ambil spray, hampa spray macam tu. Dia akan jadi basah macam ni. Kita korek dia macam tu. Korek dia. Bagi kena dekat kita punya spoolie. Okay. Kita nak buat kening. Awak yang lambat sangat perempuan ni. Ni nak tunjuk hampa makeup apa nak buat malam ni. Makeup ni. Makeup Zara Zia. Makeup Zara Zia. Tu. Hak ni hak makeup dia Datuk Alha Alfa hampa. Kita nak buat kening lagu dia. Jadi dah muka Zara Zia. Kening cacat-cacat hampa. Okay. So cara dia kita ambil wax. Wax ni jenama apa pun tak apa.
Wet, wet, wet. Lepas tu kan cara dia kita kena tolak kening kita buat naik atas lagu tu. Ni cara mereka duk buat hampa. Kening alah baru. Kening 2022. Orang tak buat dah kening-kening melepek-melepek, orang tak mau. Dia nak kening cacok-cacok macam ni lah ni. Ambil wet ni tolak naik lagu tu. Hampa nampak tak weh? Terima kasih TikTok. Ya Allah, nak sampai 500 view tu. Hampa tekan like banyak-banyak bagi cukup 500 view weh. Aku pun nak popular juga tu dia. Okay, tolak naik lagu ni weh. Cara tolak dia, kena tekan. Faham tak? Tekan. Tu, tekan naik lagu ni. Hang nampak tak manak? Hang ni manak main sekolah apa? Kamu tak faham cikgu duk ajak di depan ni. Waduh. Hai Fatin. Ni, tolak macam ni. Terima kasih Fatin. I want to learn. Learn lah, I show you. Tolak macam ni hampa. Tolak tu cara dia, dia kena tekan. Ni, tekan bagi macam ni. Bagi lekat dengan kulit, isi kulit tu. Biar berasa pedih buang biar padam muka hang. Ni tolak macam ni. Hang gelak apa? Gelak kuat sikit. Okay, so bila dah jadi macam tu, dia cacok naik lagu tu. Hang tarik sikit, ambil natang sepuli ni, tarik sikit belah atas ni. Kita nak bagi nampak kemas, kita tak mau bagi hujung-hujung tu jadi tajam sangat. Kita tarik tang hujung macam ni. Thank you Nurul Hasni for the gift. Aduh, lawak betul. Hai Hani, share banyak-banyak hampa. Bagi semangat kita, nak tunjuk semangat kita. Tu, hang nampak tak bagi duduk lagu tu? Lagu ni orang buat kening nak cerita bagi. Ni kening zaman baru. Depa tak buat dah kening-kening hak jenis duk apa nama melepek kening atas dai. Ni tarik belah sini satu lagi. Tu tarik macam tu. Bila tarik macam ni, bahagian hujung tu takkan jadi tajam sangat. Dia jadi kemah. Hampa nampak dah. Okay, next kita dah siap dah, kita tunggu bagi dia kerah kering elok dah atas ni, baru kita boleh lukis kening kita. Pakai apa kat kening? Saya pakai wax. It's a wet. Ni wet ni. Okay, lepas pada tu kita ambil kita punya eyebrow gel. Kita lukis bahagian hujung dulu. Macam tu. Okay, kening Zara Zia, kalau hampa perasan, dia buat jenis straight. Jadi kita pun akan cuba straightkan dulu kening kita macam ni. Kita buat juga macam tu. Bagi straight dulu tang hujung ni lah. Kita bagi straight dulu. Sekejap lagi baru kita adjust bentuk dia. Macam tu. Hai Zuzu. Thank you Zuzu. Bagi gift macam-macam tu. Terima kasih banyak. Okay, kita color belah belakang tu je. Waktu ni depa nak main mercun betul lah raya kan. Back pee kat depa. Depa nak main mercun. Raya depa kita kena hormat. Raya kita depa hormat. Macam tu lah. Kita hidup serumpun. Okay, lepas tu kita color belah dalam dia hampa. Color dia macam tu dulu. Jangan risau. Saat kita concealer dia lawa. Masa kita lukis ni memang back pee kat dia. Kita nak buat bentuk dia dulu. Back pee kat dia, dia gemuk sikit kat sini. Saat kita boleh padam sikit. Jangan risau. Okay. So, Bella nak tunjuk kat hampa. Bella akan concealer dulu sebelah sini. Nak tunjuk macam mana concealer tu boleh bagi kemas balik bentuk-bentuk dia. Okay, next kita akan ambil kita punya foundation Okaya Malaysia. Foundation Okaya kod medium. Okay, kod medium kita akan pakai dia untuk buat concealer. Dia foundation weh, tapi boleh buat concealer. Tu yang Bella cerita kat hampa, tak rugi beli. Concealer ni sekali dengan foundation, senang hidup kita. Bella guna gel apa? CPG. Okay. Tengoklah, kita akan concealer. Okay, nampak kita ada bulu-bulu lebihan dekat sini. Kita padam dia macam tu. Kita nak bagi dia straight. Kita padam dia. Biasalah kadang kita tengah duk buat tu, dia tak kena kan? Macam tu. Okay, kita padam dia macam tu. Benda kita boleh buat, jangan risau. Bukan dia buat kita, kita buat dia. Lawanya. Hai Cik Jamila. Tak lawa ke Cik Jamila, baru nak start. Baru nak start. Tapi terima kasih banyak puji saya. Kembang pun kok saya. Spinner long one RM10. Okay, so kita straight depan ni lah. Jangan corner. Tak pitang mana. Tak ada simpang. Corner pitang mana. Corner-corner masuk dah terparit lagi. Jangan. Kita straight je dulu. Assalamualaikum Bella. Waalaikumsalam Jannah Ulala. Murah rezeki hampa masuk tengok live Bella. Weh, terima kasih weh. Bella, terima kasih sangat-sangat. Seronok tengok lah. Ada juga lah orang tengok tu. Syukur. Okay, nampak? Kita buat lagu tu weh. Tadia. Kening samurai weh. Kening samurai. Okay, lepas tu kita buat lagu tu. Buat lagu tu weh. Tu. Kening Zara Zia, kening Zara Zia. Okay, belah atas ni, kita palam dia. Hampa nampak betapa full covernya foundation Okaya ni. Bila kita buat kening tu, dia palam habis tutup semua. Nampak? Bersih calah. Tu, bersih kan? Tu lah kita kata. Terima kasih Rena, murah rezeki. Hampa boleh pergi follow Rena tu weh. Tu. Kita buat dulu. Jangan risau. Berasa pelik ke apa kau, jangan takut. Memang pelik sikit. Hampa tengok betul-betul makeup Zara Zia, kening dia. Datuk Alha buat. Memang lain. Muka dia memang lain. Memang dia nak buat bagi lain. Tu.
Allah lawa. Weh jangan risau. Hampa jangan takut. Thank you Muhammad. Sat lagi bila habis make up kau segok tak tahu nak habiak kening lagu ni. Ah, kening dia. Kening samurai weh. Samurai peringkat ketiga. Ah, mai lawan potong buah. Hai Cah Johor, apa khabar? Ah, to. Atau to. Sat lagi boh ngat esendo. Sat lagi Allah segok. Okey, pas tu hampa jangan duk biak anak concealer duk biak memutih kat sini. Cara nak bagi elok kita punya concealer tak mau bagi rosak-rosak kotak-kotak. Cara dia kita nak bagi elok, kita tap kita punya concealer tadi, nampak? Kita kena ambil beauty blender kita, kita tap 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 macam ni. Jangan tarik, kita tap dia macam tu. Tekan, tekan. Faham tak tekan mak cik? Tekan macam tu. Bila tekan, dia akan jadi kemah. Thank you, Aida. Dia akan jadi kemah. Jadi, bila kita buat set lagi, dia lawa. Ah, buat set lagi lawa. Ah, nampak? So, bila kita siap dah yang tu, kita tap dia. Ah, tap dia macam ni. Ah, okay. Kita tap dia. Hai, Bella. Terima kasih, weh. Yang mana yang follow saya. Yang mana yang tak follow lagi, boleh follow. Ah, okay. Tap dia macam ni, hampa. Bagi dia kemah. Ah, macam tu. Ah, yang mana belaga kita ejah, tak ada masalah. Lawa tak kira lah Bella, terima kasih. Hai Kak Fi, terima kasih. Ya Allah Tuhanku. Muafi rahmat hampa. Muafi rahmat hampa masuklah Bella, terima kasih Kak Fi. Terima kasih weh, muah-muah hebat kita. Ya Allah, terima kasih Kak Fi. Sat Kak Fi ketak. Okey buat lagu tu. Ah, nampak. Okey, lepas tu tang depan ni kita lalu, kita putuskan silaturahim dia. Ha, bepi kat dia. Jangan bagi dia berkawan. Terputus dia lagu tu. Nampak? Okey, lepas pada tu bila dah putus, kita ejah. Ah, nak Bella mekap letak kat rumah mekap. Nak Bella mekap kat rumah saya boleh. Ah, hang beli aku. Hang nak beli berapa? Kita kira subscription lah. Ah, kira sebanyak bulan boleh tak? Ah, bos aku ambil boleh tak ada masalah. Ah, nampak? Okey, kita biar dia dulu. Sat lagi ni kita akan buat lagi ni dengan menatang ni. Menatang apa ni? Sat lagi ni kita nak ejah ni ada lagi sat lagi. Ha, makeup ni dia ada waktu dia. Jangan duk kecam lagi. Sat lagi kita akan buat, kita bagi kemah. Lepas pada tu ambil foundation Okaya. Okey, kita akan letak di tangan ni, kita akan blend dekat muka kita. Okey, so kita letak terus je lah. Coat medium. Ha, coat medium saja hari ni. Tak usah duk light-light sangat dah lah hitam. Nak pakai duk light-light tak padan dengan rupa. Amboi. Kod apa foundation? Bella pakai kod medium lah. Haa, siapa yang putih ambil kod light. Siapa yang gelap ataupun sawo matang ambil kod medium. Okey, saya letakkan di seluruh muka saya. Saya guna brush ni juga. Brush, thank you Nurul. Brush yang sama saya guna untuk saya letak buat kening tak sat. Saya letak foundation saya. Ha, senang tu hidup kita tu. Tak usah beli banyak-banyak bro. Cantiklah makeup ni. Mana siap lagi sayang. Okey, next. Lepas kita dah siap dah, kita letak foundation satu muka. Bella pakai foundation apa? Bella pakai foundation Okaya Malaysia ya. Foundation dah kaya dah tuan bila. Ha, ni dia. Foundation Okaya Malaysia. Ni. Hak ni kalau hampa pakai nak cerita bagi kat hampa. Laki hampa tak pi mana dah. Dia duduk bersila atas peti eh. Huh? Tak bohong hampa. Haa, ni dia. Rosia. Hampa ambil sugar gold ni. Okey. Beza kalau hampa terus blend foundation ni. Ataupun dengan hampa pi letak hak ni ni. Beza ya rabi-rabi. Nak cerita dekat hampa. Hampa ambil ni hampa titik atas ni. Sambil titik tu hampa baca siap-siap. Oh. Ya Allah ya Tuhan aku. Ha ni. Fuak. Oh, bagi segok aku lagi. Daripada perempuan-perempuan kot luar tu. Hak duk menari dalamo. Dalamo. Oh, hak duk menari-nari-nari lah Facebook tu dalam TikTok tau. Aku lagi segok. Ha buat lagu tu. Ni pakai hak ni. Sugar Gold Malaysia. Minyak sugar gold ni memang elok hampa. Hampa blend dengan foundation. Dia glowing tak tahu nak cerita. Dan juga kita punya makeup tu jadi sekata cantik nampak. Hampa tekan-tekan macam ni je. Tu foundation hampa tu cantik. Oh. Bella cakap sabar dulu bau Uina. Ah, nah. Uina cantik kali bau. Cantik kali bau. Eh manja kali dia ya. Lihat orang ni sayang. Manja kali kau. Okay so kita blend saja foundation kita. Sugar gold. Minyak sugar gold ni habang kat hampa memang elok. Hai Adelia tu. Bila kita blend je foundation kita, hampa tengok. Haa. Okay, dek. Haa, nampak? Bila kita dek pakai sugar gold, memang elok foundation kita. Aci wajib lawan kerak jari. Haa, tu dia bohong. Beauty blender tu, basah tak Bella? Ya, basah. Haa, dia kena basah. Haa, dia tak boleh kering. Kalau kering, kalau sat lagi, dia tak melantun dekat muka. Haa, dek macam tu. Bagi masuk, beh, pelusuk. Haa, secara celah-celah makcik-makcik tu. Bubuh dalam tu. Haa, tek light banyak-banyak. Glowing teruk, Bella. Memang glowing cantik, hampa tengok kulit. Haa, pakai foundation apa? Foundation Okaya Malaysia.
Ha, hampa tak kaya lagi, foundation kaya dah. Ni dia. Oh, kaya. RM49 saja. Ha. Foundation kena banyak ke? Ikut pada keperluan kita. Kalau parut banyak, kena letak banyak sikit kat tempat tu lah. Kalau kurang, tak payah banyak. Lagi satu, ikut pada tempat kita nak pergi. Kalau dinner takkan nak buat nipis-nipis pun. Ha, kan? Kita kena lebih lebih sikit. Okay. So, hak ni harga dia RM69 hak besar. Hak kecil hanyalah RM29 sahaja. Ha, glowingnya muka. Kan? Beza weh. Memang beza kalau pakai makeup dengan tak makeup. Kalau tak makeup, muka macam tengah kilang. Ha, makeup sikit elok lah sikit. Jadi tengah lift. Next, kita akan ambil concealer daripada MAC ni. Okay, Bella pakai dua-dua ni. Hampa boleh dapatkan dekat MAC. Okay, Bella beli kat MAC, harga dia RM95. Okay, tapi Bella nak cerita kat hampa. Katalah hampa rasa macam kurang bajet. Bella nak cerita kat hampa. Hampa boleh beli ni. Fit Me Maybelline ni. Ah, dekat Guardian dengan Watson ada jual. Hampa tengok lah. Okay, Bella boleh belah sini Fit Me. Saja Bella nak tunjuk kat hampa. Kalau hampa nak beli concealer yang murah dan tak mahal. Okay, dekat Guardian dengan Watson. Yang ni elok. Fit Me daripada Maybelline. Harga dia cuma 20 lebih sahaja. Yang ni kod nombor 20 sen. 20 sen lah, dengar lah. Okay, hampa tengok belah MAC lah. Haa, kod berapa Bella? Kod 20 yang Bella letak tadi. Nampak tak beza dia dengan MAC? Color dia sama je. 20 sen. Tengok color dia. Sebiji kan weh? Oh, sebiji! Cuma tekstur dia yang ni lembut sikit. Ah, MAC lembut sikit je. Okay? Tapi bila kita blend, okay je, sama je. Lebih kurang je. Yang ni RM20, yang ni RM95. Okay, kalau siapa nak beli, boleh pergi beli dekat Guardian ataupun Watson jenama Fit Me Maybelline. Kalau hak murah lah nah. Hak mahal sikit ni RM95 boleh dapatkan dekat MAC. Counter MAC. MAC tu. MAC. MAC ni kod nombor. Best lah tengok kod makeup. Ha, share-share. MAC ni kod nombor NC20. Weh, sama lah. Yang ni 20, yang ni pun 20. Yang ni NC20, yang ni 20 juga. Sama je. Okay, tapi nak tengok pada efek dia. Efek lah, Bella boleh nampak lah. Yang ni lembut dia basah sikit, yang ni kering sikit. Tapi cantik je. Dia punya coverage sama. Betul tak? Tak ada beza sangat untuk coverage. So, kalau kita nak jimat kan, macam tak mahu lah aku nak duit banyak sangat. Boleh beli yang Maybelline tu lah. Okay. So, Bella akan teruskan letak atas batang hidung Bella. Okay, yang ni Bella pakai MAC lah. Oily skin square, sesuai tak guna sugar glue tu? Sesuai sangat-sangat. Sebab dia walaupun dia minyak, dia walaupun dia sejenis oil, dia tak berat, dia ringan. Okay? Bila nak main syahalam Bella, nanti kami pin lah. Tak perlu bayar pun. Okay? So, kita dah dead-dead macam tu. Next, kita akan buat kita punya tulang pipi, tulang hidung kita. Kita nak buat shading tanam, guys. Siapa yang tak reti buat shading tanam, mari tengok. Okay, cara dia, kita ambil kita punya shading color untuk ni concealer juga. Tapi kita buat sebagai shading hidung kita. Okay, yang ni Bella ambil kod nombor 50. 50 lah, daripada MAC, harga RM95. Okay, Bella letak tepi hidung Bella. Okay. Dan Bella akan buat bentuk macam ni. Bentuk apa, baju Superman kah? Macam tu. Okay, and then bahagian tulang pipi Bella akan buat naik ke sini. Okay, kita nak bagi nampak tinggi pipi kita. Okay, macam tu. Bella buat naik tinggi macam ni. Sebab pipi Bella lah ni cengkung sikit. So, Bella buat naik tinggi. Thank you Bella Ayu. Murah rezeki hampa. Okay, and then dagu lah kita nak potong. Nak buat surgery. Tak payah pergi buat dekat Thailand, buat dekat rumah. Potong macam tu. Okay, and then siapa dia yang ada day-day besar-besar lapangan terbang tu, boleh letak dua dot dekat sini. Okay, untuk kita bagi dia kecikkan bahagian-bahagian tertentu. Okay, untuk kita letak shading ni, untuk gelapkan bahagian-bahagian tertentu sebab kita nak bagi nampak bentuk muka kita. Faham lah? Okay? So, kita ambil kita punya beauty blender. Bella makeup customer tak Bella? Bella tak makeup orang kau buat masa sekarang. Cantiknya kat Bella. Thank you. Okay, dab, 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 dab. Nampak? Okay? And then, bahagian pipi, kita kena dab dia. Okay, kecutkan mulut macam ni. Hai Fatin. Thank you Fatin bagi roti canai. Macam mana nak maintain berat badan? Makan Bitok Flush sayang. Bitok mahal sangat. Allah. Nampak macam no, mahal kau kutu. Okay, so dab lah. Dab kita punya hidung. Dagu pula. Suka tengok Bella. Sebab banyak dapat ilmu. Terima kasih. Hai Naura. Terima kasih banyak-banyak hampa. Share, share, share. Okay, siapa nak dapatkan produk-produk, boleh dapatkan. Tekan saja link saya. Ataupun link ejen-ejen saya. Nak bagi inai cantik pakai kuku inai. Pakai kuku inai Bella ni. Inai kuku Bella. Memang cantik tak nak habang. RM22 saja. Okay, belah ni warna merun. Belah ni colour merah. Memang cantik. Hai Kak Bella, nanti nak pergi beli lip mat Bella? Boleh. Okay, and then kita boleh masukkan balik kita punya. Akak macam mana nak lukis kening bagi sama? Saya pun kening lukis tak sama. Saya lukis sikit-sikit je lebih kurang je macam tu. Jadi kita boleh balancekan sajalah.
Okay, so kita letak balik and then kita slow-slow dab dia. Kita naikkan kat atas. Slow-slow. Okay, ni sebab kita nak nampak hidung mancung lah. Nak bagi ada batang. Kita dab dia. Macam tu. Nampak tak? Okay, and then kita dab balik belah sini. Bagi dia tak belagak. Gunakan side yang berlainan lah. Jangan guna side yang sama. Side lagi bercampur. Macam tu. Okay, nampak lah. Nampak batang hidung sikit. Satu lagi bila kita buat shading luar pula lagi nampak. Kau tengok video Mo yang beg makeup hilang tu. Kesian kat dia. Siapa dia? Mai nak bagi barang makeup. Siapa dia? Nama apa dia? Mana dia? Nama apa dia? Bagi tag kat Bella tengok. Nanti kita bagi kat dia. Okay, ni. Kita letak kita punya blusher. Blusher tanam. Kita work net kat atas tu. Nampak? Teknik dia. Kemarin makeup klien dinner pakai limit Bella. Lekat elok. Memang elok. Terima kasih pakai limit Bella. Wai murah rezeki hampa. Okay, buat macam ni. Dab. Oh, naik kat atas. Okay, Bella pakai apa? Bella pakai Raisa. Raisa punya pipi merah ni RM29. Murah nak mampus tapi elok. Tak tahu nak cerita. Tu, merah pipi kita. Okay, nampak dah blusher kita jadi lawa colour dia. Okay, next. Sebabkan kita nak makeup Datuk Alha punya style. Kita letak sini sikit. Datuk Alha punya style lah. Hai Bella, look apa Bella? Raisa nama anak saya. Oh ya ke? Dia nama Raisa ni kakak. Kena beli ni. RM29. Ya Allah, wow ye. Okay, so kita dah siap dah bahagian base makeup. Okay, next kita akan ambil loose powder. Okay, nak cerita kat hampa. Loose powder sangat-sangat bagus dan penting. Sebab apa? Muka kita ni manusia, dia ada longkang. Ni, di bawah mata ni ada kelopak tu. Bila kelopak, bila kita letak foundation dan sebagainya, dia akan pecah. Dia akan terkeluar. Hak tu biasa. Satu lagi kelopak hidung. Hidung macam kelopak salak. Nampak? Hidung pula kelopak besar. Okay, jadi dia ada bahagian kelopak dekat sini. Okay, kelopak-kelopak ni dia akan jadi pecah makeup kita. Cara dia kita nak buat macam mana, kita boleh ambil loose powder. Okay, Bella pakai loose powder Okaya lah. Loose powder Okaya, saya ambil di sini dan saya akan letak. Macam ni. Letakkan di bahagian kelopak itu. Loose powder ni dia akan masuk dekat kelopak tu dan dia akan lekatkan macam kita bubuh simen. Jadi bila kita klipok-klipok biji mata, kita dah klik-klik-klik pun dia takkan pecah. Garanti takkan pecah. Okay, letak. Dia akan masuk tu. Dia akan masuk kat situ. Nampak? Okay, sini bahagian hidung pun letak tepi tu. Okay, seterusnya bahagian sini. Tekan like banyak-banyak, boleh cukup 200k kah? Okay, lepas tu tempat senyum. Kita kan suka senyum. Kita kan suka renyih. Kita. Okay. Kan, sekejap lagi nampak jadi jantan. Elok-elok sikit kan macam. Macam tu. Kalau tak elok. Macam tu kan. Hak elok-elok tu mesti nak kena senyum. Memaparkan kemanisan. Bukan apa kan. Kita mengeratkan struktur rahim. Lepas tu tempat-tempat senyum ni letak. Hak yang kanyah-kanyah-kanyah tak tengok bekas tu pecah. Hang dah lah muka pecah rumah. Lepas tu tempat makeup pula pecah. Tak padan dengan hang. Okay, so kita letak loose powder. Loose powder Bella pakai ni, Bella pakai daripada Okaya. Harga RM69 sahaja. 20 gram. Besar nak mampu. Hak ni kalau 7, tenggalung pala anjing, anjing tu balik au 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 macam tu. Tak jadi ligan. Okay ni. So, kita akan pakai compact powder weh. Compact powder daripada Mili Cosmetic. Nak cerita kat hampa memang elok. Hak ni kan, kalau kata gempa bumi pun hampa tak jadi apa weh. Hak ni bedok dia. Bedok dia memang elok. Bedok ni bedok pi perang. Bedok pi perang, bedok pi gaduh. Hak ni. Aku nak cerita kat hampa. Bella dah buat eksperimen hari tu. Bella tuang air kat muka Bella, makeup duk lekat elok lagi. Hak ni kan, kalau hampa pakai, kalau hampa pi bergaduh, kalau kata dia sepok muka hampa, kalau dia sepok muka hampa lagu tu memang tak jadi apa. Tu. Tak jadi apa, nampak? Foundation tak keluar. Waterproof weh. Waterproof. It's waterproof. See guys. Pakai hak ni nak cerita kat hampa. Hampa pegang muka hampa tonyoh lagu tu pun tak keluar foundation tu. Tu. Very, very good lah. Very good to the hell. Pelotok dia. Very good weh. Very, very the good. So kalau hampa lain sangkut, Allah lain pun tak kentut sungguh. Memang serius, tak keluar, mereka tak percaya. Saya make up sampai ke malam tak jadi apa. Tapi wajib pakai compact powder ni. Pakailah foundation apa pun, tak keluar. Hampa bubuh macam mana pun tak apa. Sebab tu ku kata, kalau kata hampa nak pergi bergaduh,
Hampa kan ada juga padang musuh-musuh kadang kita tak tahu. Sat lagi mai-mai bergaduh elok-elok dia sepok muka hang kalau hang tak pakai bedok ni lekat tapak jari limau. Ha, lekat puak lagu tu. Hamba bagi kat hampa. Hampa pakai bedok ni dia sepok tara mana dia buat keluar buah ombak ke? Dia buat keluar buah tai chi ke? Buah jet li ke tak jadi apa? Ha. Muka hampa sengit lagu tu dah. Muka hampa kena sepok tu sengit lagu tu. Tapi bedok dia elok lagi. Ha, tak bohong. Tobat elok. Ha, tonyoh betul. Tonyoh betul. Tak bohong ah. Ha, memang lekat elok weh. Dia memang serius bila kata tak saya tak melawak. Bedok ni memang serius saya kata. Saya ni pakai macam-macam jenis bedok dah. Cepat tekan link Bella. Ha, beli bedok ni. Harga dia RM90 tapi kita bagi offer tinggal RM63 saja. Pengantin pun elok pakai yang ni. Nah, tak jadi apa nah bila kita pegang dia pakai mask ke pakai apa memang elok. Ha, terbaik Bella. Habak betul tak saya? Habak betul. Saya habak betul. Mana best daripada MAC? Tak ada lawan. Tak ada lawan. Saya pakai macam-macam dah kok. Tak ada macam tak ada lawan. Hak ni lawan, hak ni elok, hak ni elok. Hak ni memang elok. Tak bohong. Saya pakai kod natural lah. Saya pakai kod natural. So, saya akan tunjuk ni dia. Okay, saya akan ajak siapa dia yang tak reti nak kontur hidung. Okay, Mai nak tunjuk. Mah. Okay, ni dia. Kita ambil brush ni. Saya pakai brush ni lama dah tuan-tuan. Ni, brush daripada jenama Okaya. Kalau nak beli, boleh-beli. Harga RM19 saja murah nak mampu. Ambil dia macam ni. Saya pakai palette daripada palette CPG. Guys, untuk siapa yang nak belajar makeup, kalau kata nak buat kontur, beli palette ni sebab apa guys? Sebab dia memang boleh... Ada sekali dengan palette contour dan juga ada sekali dengan shading. Shading pula. Highlighter. Ha, bila kata sekali dengan dua ni demai sekali, untung tuan-tuan. Harga RM49 saja. Okay, tengok saya nak buat shading hidung lah. Cara dia letak betul-betul tepi kita punya batang hidung kita. Ha, letak tepi macam ni dulu. Buat pagang. Ha, buat pagang dulu tepi ni. Macam tu. Nampak dah? Okay, next kita buat pagang sebelah ni pula. Ha, kita tak bagi siapa-siapa masuk. Kadang jiran-jiran ni bukan boleh kera sangat. Ha, bubuh. Bubuh tepi ni pagak. Buat lagu tu. Okay? And then kita sambungkan di bahagian bawah. Ada nampak? So dia jadi huruf berapa? Huruf U. 1, 2, 3. Dia jadi bentuk huruf U guys. Dia tak jadi W ke apa. X, Y, Z. Tak ada. Tu cerita lain punya. And then kita warna atas. Okay? Dia bawah naik ke atas. Lalu ke kening kita lah. Saya dah order limit Bella. Pertama kali saya order. Ya, kena order. Kena order. Okay, tekan like banyak-banyak guys. Sebagai cukup 250,000. Tangan keras buat tak jadi. Tak apa, tangan keras tak jadi. Mai, kita nak bedung. Napkin melambak. Mai, nak bedung. Okay, so kita naikkan ke bahagian kening kita. Sambungkan di bahagian kening guys. Nampak tu? Kita shading terang sikit hari ni sebab kita nak buat Zara Zio. Dia kalau kening tak terang jadi retak Zio. Okey, lepas tu siap dah yang tu, kita ambil kita punya highlighter ni. Gunakan jari yang kecil ni. Jangan guna jari besar ni. Guna jari besar ni dia tak jadi kecil hidung. Dia jadi besar retak Zio hidung. Hari kita ambil belah ni saja. Jari pula tak dia kata kami memang jari besar-besar. Nah, jari kelingking pun besar cabai hidup. Mampu eh. Kalau macam tu guna brush nah. Beli brush yang kecil. Kita panggil dia pencil brush. Kita pakai pencil brush sayang. Kalau sayang ada jari besar-besar lah. Ni besar ni kita panggil pencil brush lah. So bila pencil brush dia ambil dia akan lekat elok kat depan ni. Okay, tapi kalau ada guna jari hampa. Ambil macam ni letak. Function sama saja. Jari ada guna buat apa? Hampa nak buat guna apa? Korek apa? Guna hak ni beda nak buat benda-benda lagu ni lah. Buh ni. Nah. Buh sini. Buh atas batang hidung. Okay, dia akan nampak mancung. Hai Cik Hana, hai. Okay, buat naik atas sikit macam tu. Nampak nah, hidung kita akan automatik nampak lebih tinggi. Okay, ilusi semua ni nak ilusi. Itching. Padahal hidung yang asal tu, yuk hidung. hidung macam ngapa lagi. Tapi bila kita kontur, dia akan nampak lebih mancung. Sebab tu bila suruh beli palette ni, sebab highlighter dia memang cantik gila-gila. Dan ons. Ni. Ons gila-gila. Harga dia RM49 saja guys. Guys boleh beli sekarang. Tekan link sekarang di bio saya. Okay, next kita akan ajak untuk kontur pipi. Siapa yang ada pipi bulat, okay, pipi yang jenis macam membulat kan. So kita ambil kita punya brush and then kita layangkan dekat kita punya kontur. Ketuk sikit lah, jangan kuat sangat. Okay, cara kita nak buat kontur, siapa yang tak tahu dekat sini, kita telinga kita huruf C kan bentuk dia. Betul tak? Macam pemegang cawan kan? Tak ada siapa telinga dia kona kot tu tak kan? Dia kot ni kan? Okay, cara dia kita ambil betul-betul atas kita punya atas ni. Bentuk telinga kan? Ambil atas ni. Okay, shading dia start daripada situ. So, Bella punya dekat sini. Ni. Okay, so kita start dekat situ. Nampak? Jangan duk buat gila start dekat depan lah. Ha, nak pergi mana tambi? Start kat belakang ni.
Ha, bila start kat depan, dia jadi gelap kat depan. No, no, no. Dah dah rosak dah makeup ha. So, start daripada belakang dan kita sedut sikit mulut kita. Masukkan ke bahagian yang kita sedut tu. Hmm. Kadang mereka kata, belok kami pipi tembam. Sedut punya sedut haram. Tak jadi pau. Duk bulat macam tu. Ha, mampu. Ha, sat ni. Sedut kan masuk macam tu. Haa, macam tu. Okay. Satu lagi tips. Nak tahu berhenti kat mana, betul-betul biji mata kita. Ni biji mata kita kan? Dekat situ je berhenti kita punya kontur. Lebih pada situ, masuk ke dalam ni, hang jadi joker. Hang jadi joker. Aku tak bohong lah. Hang buat daripada sini, hang berhenti tang mana, betul biji mata kita. Tang ni dia akan berhenti. Tapi bila kita dah biasa dah make up, dia akan tahu kita akan berhenti kat mana. Dia akan berhenti kat situ. Nampak? Guys, bentuk muka kita nampak lebih kecil, dia jadi masuk ke dalam. Nampak nak? Ha, tu cara dia. Okay, sama juga ulang belah ni. Buah belakang dulu. And then blendkan ke bahagian dalam. Hai, Abi. Ha, masukkan ke dalam. Nak berhenti tak mana, kita tahu dekat sini. Jangan masuk ke dalam ni. Masuk ke dalam ni, habis jadi joker. Faham nak? Ha, joker pula salah. Okay, masukkan ke dalam macam ni, guys. Nampak nak? Okay, tu cara kita nak shading pipi. Okay, next, Dago. Nak shading macam mana? Ambil kita punya shading. Beli shading ni, RM49. Tak ada break masuk dalam mulut terus beloy. Hang lo. Okay. Cara pegang brush pun penting lah sayang. Okay, handle brush. Dia ada dua ni kan. Okay, selalunya dia akan dua-dua colour. Pegang dekat sini. Dekat tempat handle ni. Bukan dekat depan lah. Bukan dekat sini. Bila pegang dekat sini guys, dia akan jadi kasak. Kita punya application tu akan jadi terang. Kasak. Sebab kita tekan macam tu. Okay. So, cara pegang dia dekat sini. Handle dia. Bukan belakang ni juga. Susah nak control. Dekat tengah. Okay. Haa. Lalu kat sini. Okay, lalukan ke bahagian dagu. Nampak dagu nampak lebih kecil? Hmm, kita bagi. Malam ni kita bagi. Lalu Euphoria, kalau tak ada, tak gerak Bella. Lawat. Berapa harga shading tu Bella? RM49 saja. Dapat dua sekali. Sekali dengan highlighter dan juga sekali dengan contour. Memang tahan lama satu ni. Saya pakai sendiri pun lama. Tambah hampur yang makeup tak selalu tu lagilah. Okay, so Bella akan layangkan sikit di bahagian dahi. Okay, satu lagi bahagian dahi. Siapa yang muka bulat, tolong jangan shading lebih dekat sini lah. Shading tepi ni saja. Okay, untuk siapa yang muka bulat lah nah. Sebab bila hampa shading kat tengah ni, muka hampa akan nampak lagi penyek. Tepi ni saja. Sini, sini. Okay, bukan atas ni lah. Ha, siapa yang muka bujuk tak apalah. Muka yang bulat jenis pendek tu, janganlah pergi shading atas ni. Dia lagi kepek. Okay? Okay, next kita akan ambil blusher guys. Okay, Kak Bella nak pakai colour ni. Okay, daripada Mili, kod nombor 05. Okay, ambil blusher. Tak reti pakai blusher, buat macam ni. Letak tepi dulu. Cara dia, okay. Ni kita punya shading kan? Betul atas dia macam ni. Atas pada shading kita. Okay, atas ni. Start daripada belakang. Start daripada atas belakang ni. Bukan dekat sini dulu. Sini dulu. Haa, okay. Lepas tu baru slow-slow mai ke depan. Nampak? Love you Kak Bell. Thank you Erasha. Macam tu. Okay, sebab kita tahu makeup Dato' Alha, dia suka pakai blusher yang lebih banyak lah. Dia memang macam tu. Dia punya signature, kita tengok dah makeup dia. So, Bella pun akan lebihkan hari ni. Okay, guys tengok guys. Memang cantik sekejap gila sekali. Bella nak ajak buat bahagian mata sekejap. Okay, share lah. Tekan like. Mana beli blusher tu kita ada jual sayang. Harga dia murah saja. Tak salah Bella RM30 kah? Kau RM29. Okay, lepas tu Bella akan lalukan sikit je kat bahagian hidung ni bahagian bawah. Macam tu. Bila sebut nama kami. Hai Muaing. Loose powder tu berapa? RM69. Okay, dagu sikit. Dagu ni untuk balance lah. Dan juga sedikit di bahagian. Dari. Nampak tak? Bila kita senyum, dia jadi buah pipi macam ni. Cantik. Nampak tak? Okay. So, kita dah siap dah dekat situ. Next, kita akan pakai highlighter. Okay. Okay. So, kita akan letak dekat mana highlighter. Cari point muka yang paling tinggi. Okay. Pegang kita punya tulang muka yang paling tinggi. Okay. So, Bella dekat sini. Okay. So, kita ambil kita punya highlighter. Kalau tak reti nak pakai highlighter, buat bulat dekat sini dulu. Dekat tempat yang tinggi tadi. Buat bulat dulu. Kalau tak reti lah. Buat bulat macam ni dulu. Okay, lepas tu blend. Atas, bawah. Macam tu je. Jangan terus bawah sangat takat ni je. Atas, bawah. Ni kalau tak kerti pakai lah. Nampak dia akan jadi merelit kat situ. Cantik gila guys. Cantik gila. Ah, okay. Tak kerti macam mana tadi. Ambil kita letak betul-betul point kita yang paling tinggi. Buat bentuk bulat dulu kat situ. Lepas tu baru kita blend. Turun bawah sikit, warna atas. Sikit je, jangan tinggi. Macam tu je. Jangan tinggi, jangan turun. Takat tu je. Ah, suka tengok live Bella sebab banyak bagi tips. Thank you. Nampak tak? Allah senang nak make up eh. Nah? Okay, next.
Letak atas betul kita punya cupid bow ataupun kita panggil buncur mulut ni. Okay, hidung tadi kita brush up sikit bagi cantik. Nice, done. Dagu sikit kalau nak bagi nampak bentuk dagu. Tapi kan, Bella bagi tip satu lagi. Highlighter, siapa yang ada tempat, siapa yang ada muka yang jenis ada texture. Texture muka tu apa? Jerawat kecil, jerawat, parut berlubang. Tolong elakkan letak highlighter dekat tempat macam tu. Contoh, di bahagian dagu banyak apa jerawat kecil tu. Jangan letak. Highlighter ni kerja dia untuk emphasize atau kita kata dia untuk bagi naik, bagi nampak. So bila hampa letak spotlight dekat situ, orang akan tengok dekat situ. So hampa akan nampak habis kotak-kotak texture-texture dekat sini. Tak mau, kalau muka lincin tak apa. So kita elakkan. Jadi kalau siapa yang ada masalah kat sini, contoh, jangan letak highlighter. Serius bila cakap, jangan letak. Nampak weh, nampak habis. So kalau muka hampa lincin tak ada masalah. Okay? So dari sikit kalau nak letak bahagian bucu dari ni yang paling tinggi dekat sini. Okay, kalau muka tak ada texture, tak ada masalah lah. Yang ada texture, tolong elakkan. Jangan letak. Serius, jangan letak langsung. Kalau kata langsung ada texture dekat situ, lagi teruk makeup hampa. Okay, next, bila akan pakai palette hari ni, kita akan pakai daripada Huda Beauty. Nude punya, Nude Collection. Okay, so kita nak buat makeup daripada Datuk Alha. Okay, makeup dia, kalau hampa tengok betul-betul yang makeup Zara Zia tu, mata dia naik ke atas sini lah. Syuk. Macam tu. Okay, so kita pun akan buat. Okay, cara dia, kita ambil kita punya brush. Okay, so first kita akan letak dulu transition shade macam ni. Color yang lembut je. Okay, colour macam ni. Okay. Kita blend dia, guys. Okay, cara nak blend eyeshadow, pusingkan brush kita. Buat huruf O. Buat huruf O. Buat huruf O, guys. Okay, so makeup hari ni dia jenis panjang mata dekat atas macam tu. So, kita pun tiru macam tu. Buat macam tu. Okay, kita buat dia macam tu. Eyeshadow beli kat mana? Yang ni bila beli kat Sephora. Okay, blend kan. Blend kan, guys. Macam tu. Okay, kita letak colour yang lembut dahulu. Pusing brush kita nak pusing. Bukan celek macam tu, bukan. Kena fokus part ni kan. Ha, ya, betul. Share-share lagi hampa dan tengok sampai habis makeup ni. Okay, kita tarik ke belakang macam tu. Okay, make sure kita blend cantik-cantik. Kena sentiasa putak tangan tu. Bila putak, dia akan blending. Dia akan blend cantik. Makeup ni kena blend saja. Blend mesti cantik. Macam tu lah. Nampak colour dia? Okay, satu. Lepas pada tu, kita tukar brush. Okay, kita ambil brush yang lebih kecil. Ataupun lebih dense. Okay. So, kita akan start dengan colour ni pula. Tengoklah colour yang lebih gelap. Okay. Makin gelap colour, makin ke dalam dia. Makin ke bawah. Bukan atas tinggi lah kat sini. Okay, bawa kat sini. Bawa kat sini dulu. And then, kita tarik ke dalam. Okay, baru slow-slow kita bawa keluar dia. Blend pusing je kat situ. Hi, Lidolse. Thank you. Bagi ni. Bila minta maaf kalau sebut nama tak betul. Ada aku ni tak kuah halam pun. Okay, bos tu. Nampak tak? Macam tu. Okay, belakang. Lepas tu kita nak build colour dia bagi gelap lagi boleh buat. Muka Kak Bella macam mak menakan kami. Terima kasih. Suka salam dari Indonesia. Waalaikumsalam. Apa khabar kamu di sana? Okay, baik-baik saja. Okay, kita buat macam tu. Nampak? Cantik gila weh. Okay, so kita gelapkan lagi colour dia kat sini. Okay, gelapkan bahagian hujung mata lah. Sebab dia akan buatkan mata kita nampak bundar, sayang. Kelopak mata gelebeh macam mana? Allahuakbar. Macam mana nak buat gelebeh macam mana tu? Okay, share-share lagi, guys. Share-share. Tunggu sampai habis. Okay, siap dah yang tu lah. Macam tu je kita buat kita punya colour. Macam tu je, guys. Cuma hari ni kita buat bagi sup macam tu. Memang cantik. Okay, next. Kita tengok makeup Datuk Alha. Dia ada letak glitter sikit dekat sini. So, Bella pun akan try nak tengok lah. Okay, kita akan ambil yang ni lah. Yang ni. Okay, kita akan ambil shimmer ni dan kita guna tangan je, guys. Pat-patkan dia kat sini. Okay, bahagian depan. Tarik mai ke belakang macam tu. Okay, tekan dia macam tu. Lawa! Lawa colour dia. Okay. Tekan like banyak-banyak, weh. Tolong tekan like banyak-banyak kat TikTok. Okay, Facebook share-share-share, guys. Okay, kita letak macam tu dulu. Okay, bahagian bawah mata pun buat yang sama. Letak colour yang first. Okay. Colour yang shimmer tak perlu pakai brush. Yes, betul? Lagi cantik colour. Nak handset ya? Yang kita bagi tadi awak tak ada. Mana? Tak mana? Okay. Buat macam ni lah. Colour yang sama. Okay, so kita ambil ni. Okay, guys, tunggu sampai habis tau. Nak tunjuk limit ni. Nak dapat free tak? Nak bagi free ni. Okay, kita gelapkan bahagian hujung weh. Pakai colour yang nombor 2 tadi. Macam tu. Macam tu.
Lawa baju Bella ha. Lawa baju ni Duchess X Bella Park. Okay, next kita akan letak glitter kat bahagian depan mata. Sebab Bella tengok Dato' Alha letak dekat mata Zara Zia. Ha, kita nak tiru kan. So, kita ambil shimmer tadi. Dan kita letak kat sini juga. Ha, macam tu. Okay. Okay, kita letak bahagian depan mata juga sayang. Ha, baby kami 4 bulan ralik tengok. Ha, ha, comelnya. Okay, macam tu. Okay. So, Bella lepas pada tu, Bella akan letak sedikit glitter. Glitter-glitter kat sini. Ah, okay. Ni glitter ni daripada Urban Decay lah. Boleh beli dekat Sephora. Yang ni kod apa? Atau Midnight Cowboy lah. Tak, yang ni Daydream. Kod Daydream. Midnight Cowboy colour gold. Yang ni colour, colour saya nak silver sikit. Okay, kita letak glitter kat depan ni. Nak bagi nampak lagi wow. Okay, dan juga letak kat bahagian atas. Kita punya shimmer tadi. Okay, glitter-glitter ni. Glitter ni boleh beli kat Sephora lah. Jenama Urban Decay. Yang ni kod Daydream. Okay, next kita akan letak macam biasa lah. Highlighter depan mata kena letak. Baru mata kita nampak buka lah. Baru nampak cantik. Okay, so kita letak highlighter depan ni guys. Highlighter apa? Highlighter CPG yang Bella pakai dekat pipi tadi. Pipi dengan bahagian hidung. Okay, kita mixkan macam ni. Oh, cantik guys. Oh, mata Zara Zia dah. Tunggu sat, lagi nak pakai eyeliner. Pakai bulu mata, mati. Taubat lawa weh, makeup ni. Hampir tiru lah weh. Saat kita akan buat lightening. Kita nak pergi panjang lagi. Don't worry. Kita boleh buat dia. Bila dah siap dah bahagian mata, baru kita nampak kata pipi kita tu terang ke lembut. Betul tak? Sebab tadi kita tak ada apa dekat mata. So, kita nampak macam pipi kita terang. Ha, tu kita kata. Kena bagi balance. Kita kena bagi tengok dulu. Dulu. Ha, okay. Lepas tu baru kita tambah balik. Ha, jangan letak banyak sangat sawai tadi. Ni baru kita tahu. Nampak tak? Hmm. Inai Bella beli mana? Ni inai kami sendiri weh. Memang elok gila. Apa boleh beli? Okay, baru kita tambah blusher kita. Ha, ni memang makeup Dato' Alha. Memang dia blusher dia memang banyak sikit lah. Makeup style Dato' Alha. Bukan makeup macam Dato' Alha. Kami tak pandai sangat weh. Hmm. Okay, kita blend. Lepas letak je blend macam tu. So, kita akan ambil eyeliner ni. Okay, jenis felt tip lah. Felt tip. Memang tajam elok. Hai Bella. Ya, yeah. Bella ada jual lain juga. Jual. Semua jual. Ada kejung pula pasal apa. Lain kacau lah. Okay. Makeup ni Bella nak pakai pakai cermin sat guys. Daripada tadi tak tengok cermin tau tak? Bella makeup tak tengok cermin. Tengok handset. Tengok ni. Ha, tengok depan handset. Okay. Bella zoom lah. Okay. Bella zoom lah. Hampa nampak tak? Okay. So, makeup ni cara nak buat eyeliner. Okay. Tarik dulu bahagian belakang. Pointkan ke atas kita punya eyeliner macam tu. And then kita tarik belah dalam macam tu. Nampak tak? Sebab yang ni kan, kalau hampa tengok betul-betul kat gambar, dekat Zara Zia tu, eyeliner dia panjang tau. Tarik masuk ke dalam macam tu dulu. Okay? And then hampa color je belah dalam macam ni. Color je. Eyeliner ni memang senang kita nak lukis. Tapi ni tak ada jual lah, kami tak jual lah. Yang ni kami bagi percuma. Kalau hampa beli dua Argania lah. Dua Argania Moisturizer. Saiz 50ml. Okay, macam tu. And then belah depan ni. Tap je macam ni. Tak tarik pun. Nampak tak Bella tak tarik? Bella Bella chop dia je. Tekan dia je. Sebab tu dia akan nampak nipis je kat depan ni. Okay, satu kali lagi Bella tunjuk. Okay, tengok lah. Buat dulu hampa punya tiang kat belakang tu. Tiang lah. Okay, lepas tu tarik daripada tengah tau. Bukan atas ni. Tengah-tengah ni je. Tarik masuk ke dalam macam ni. Nampak tak? Cantik mata. Thank you. And then, hampa colour je belah dalam. Macam tu. Okay. Belah depan ni, jangan tarik. Kami suka perfume hampa wangi. Memang wangi. Okay, tap je. Sentuh je. Sentuh macam tu. Bila sentuh macam tu, dia tak jadi tebal kat depan. Kita tak mahu tebal depan. Ha, makeup ni dia tak tebal kat depan. Hampa tengok balik kalau hampa tengok mata Zara Zia. Dia tak tebal. Okay. Lepas tu, hampa boleh adjust balik kat sini. Kalau ada yang kotak-kotak ke, belagar tak belagar. Okay. Senang tak? Okay. Bella nak tadah muka kat Bella boleh tak? Bella tak makeup orang hampa. Tapi katalah ada rezeki, insyaAllah.
Saya pun tak tahu nak cerita kan mana letak ada rezeki ke depan. Okay, nampak senang tak? Cantik tak? Cantik kan Lena macam ni? Bella suka. Sebab dia kecil kat depan. Tak ada lah kita lukis daripada depan. Okay? Okay, so Bella akan gelapkan sikit lagi bahagian tepi mata. Bella akan pakai palet ni sebab dia ada colour coklat gelap. Okay, kita akan ambil colour coklat gelap. Kita akan gelapkan dekat bahagian sini. Ujung mata. Kita nak bagi nampak bundar lah. Kita ambil colour coklat. Tap like lagi guys dekat TikTok bagi cukup 300k. Sikit lagi je. Bella malam. Thank you. Tengok senang tapi buat sendiri tak jadi. InsyaAllah sayang. Boleh. Okay. So ni lah. Tapi bentuk mata Bella dengan dia tak sama. Tapi sekejap kita pakai bulu mata palsu lagi cantik. Okay, next kita akan buat di bahagian bawah ni lah. Dekat bahagian sini sikit. Bella nak bagi lagi glitter. Sebab mata dia memang glitter gila-gila ni kat bawah mata. Okay, letak sini. Glitter. Sebab mata dia shimmer gila-gila weh. Okay, next kita akan pakai lipstick sikit. Sekali kita akan pakai bulu mata palsu guys. Lip matte baru Bella ni sebab Bella nak buang lip matte kat mulut yang bekas-bekas dari lipstick. Okay ni, nak cerita kat hampa. Lip matte baru Bella harga berapa tau? RM29 sahaja. Okay, RM29 hampa ingat satu batang lah. Dua batang RM29 sahaja. Hang gila dok weh, hang gila dok. Dengan texture yang elok, sedap pakai, tak lekat dekat mask, tak lekat dekat mana-mana. Lepas tu nak cerita kat hampa, dia ringan macam tak pakai apa. Hak tu bila cerita kat hampa. Kita ada 3 edition. Nama dia kita letak kali ni saja bila cerita kat hampa lah. Kita letak kali ni nama dia ialah Luxury Edition. Luxury Edition ni kita ada 3 combo kita buat. Kita ada 6 color, 2 color dekat sini setiap satu kotak. Hampa nak tengok color-color dia tak? Hampa nak tengok color-color dia tak? Memang elok tak tahu nak apa. Ya Allah. Okay, so first kita akan tunjuk dulu kotak kita. Luxury Edition Code Jewel. Code Jewel guys. This is Code Jewel. Love gila-gila Code Jewel ni. Okay, hampa tengok bila hampa buka kat dalam lah. 2 lip matte RM29. Kotak lawa gila. Ya, kotak lawa gila. Betul tak weh? Kotak dia kalau hampa tengok, hampa percaya tak RM29 kalau orang bagi free kat hampa? Hampa percaya tak RM29? Hampa mesti ingat berapa weh? Orang tengok kotak, orang tak percaya RM29. Kalau hampa bagi gift kat orang, orang tak tahu kata RM29. RM29 sahaja. 2 colour. Nak tengok colour tak? Hampa mesti gila tengok colour dia weh. Colour yang oh elok-elok. And then bau dia. Bau vanilla yang lembut gila. Okay, first kita ada code Bella. Nama dia Bella guys. Nama dia Bella. Nama Bella. Sebab apa nama Bella? Sebab yang ni code yang paling cantik antara 66. Ni favorite Bella. Sebab tu Bella panggil dia nama Bella. Ha, nama dia memang Bella. Code dia code Bella yang ada dalam collection Jewel. Okay, next code kita ada code Lady Boss. Code Lady Boss guys. Kotak saja pun dah lawa dah. Ya. Code Lady Boss guys. Tengok code Lady Boss. Okay, hampa mesti gila tengok code Lady Boss ni guys. Sebab apa Bella panggil nama Lady Boss? Sebab Bella. Sebab dia duduk sebelah Bella, dia Lady Boss. Lawanya dua-dua. Dua ni RM29 saja. RM29 saja. Hampa kena pre-order cepat-cepat weh. Sekarang dah pun 10,000 kotak orang bayar untuk pre-order. Tak gila. Lady Boss tu memang cantik Bella. Yo. Memang cantik gila. Nak tengok Bella pakai ke? Okay, Bella akan pakai kod Bella dulu. Kita akan pakai kod Bella. Kita nak tengok sesuai tak dengan look Datuk Alha tadi. Okay, hampa nak tengok texture lip matte Bella tak? Nak tengok tak siapa yang belum tengok saat Bella zoom lah. Bella zoom lah. Okay. Tengoklah dia punya applicator kembang dekat belakang dan kuncup di bahagian depan guys. Dia macam tu. So, dia memang akan senang untuk kita letak kat bibir. Tengoklah. Tengok guys. Cepat-cepat pre-order guys. Oh, colour ni malah awak nak mampus. Kod Bella ni memang, ya Allah, killer. Colour ni colour terakhir yang Bella buat. Bella ingat lagi. Colour yang terakhir kita create. Colour yang terakhir sebab Bella punya favourite. Dalam 66 ni, yang ni yang terakhir kita buat. Dia smooth gila masa kita letak tu. Smooth gila-gila. Ya Allah, smooth gila weh. Memang the best Bella. Ha? Memang. Ya Allah, hak ni lah.
Jawa. Okay, yang ni kod Bella. Kod Bella, guys. Yang ada dalam kotak jewel. Ha, kotak jewel ni memang wajib beli. Sebab tu orang pakat beli 3 sekali kan. 3 kotak baru RM87. RM87 je, gila. Oh, 6 colour hampa dapat. Oh, okay. Tengoklah. Okay, Bella buang habis nak tunjuk hampa kod Lady Boss. Masalah cantiknya. Ah. Thank you, guys. Memang cantik. Memang wajib beli. Oh. Siapa nak order cepat-cepat? Cepat-cepat, guys. Sebab kita buat hanya RM25,000 je. Kotak. Tapi nak cakap hampa memang elok. Okay, this is code Lady Boss. Okay, tengok ah. Lady Boss ni lawa gila. Actually, semua lawa. Aku tak nak cerita. Pigmented ya Rabi. And then memang ringan. Tak nak cerita. Kalau hampa pakai tu macam, ish. Hampa tak rasa pakai apa, eh. Rasa pakai, tak pakai, pakai, tak pakai lipstick. Tak pakai apa. Ringan, tak tahu nak cerita. Nanti Bella akan bagi dekat influencer-influencer bagi mereka pakai. Kok. Memang ringan. Okay, ni kod Lady Boss. Tertinggi pula belah ni. Okay, Lady Boss ni lawa gila dengan look ni. Weh, lawa gila warna ni, weh. Kali ni lawa. Kali ni masuk dengan makeup ni. Okay. Aku tahu dah kalau apa aku nak pakai. Kali ni Lady Boss is the color, guys, untuk makeup ni. So kita dah siap dengan Jewel Edition. So next kita ada Diamond Edition, guys. Yang ni pun cantik gila kotak dia, weh. Diamond ni pun lawa gila. Tengok tu. RM29. Dua color RM29. Gila no. Memang gila lah. Okay, so kita ada code Beloved. Beloved ni yang kalau Bella kata color macam color-color ala-ala macam Ukasha punya bibir tu memang cantik gila. This color. Saya bila pakai. Dia beza lah. Beza lah. Tengok betul-betul. Beloved dengan Lady Boss beza. Yang ni nak ke arah coklat sikit. Memang cantik. Memang cantik. Don't worry. Bella yang pilih semua color ni. Memang elok. Okay, next kita ada color ni. Oh my god. This is code Madame. Tengok, guys. Ya Allah. Dua combo ni ada dalam. Dua color code Madame dengan code Beloved ni ada dalam combo Diamond. So siapa yang nak beli combo Diamond, hampa tengok color yang hampa akan dapat. Okay, ni code Lady Boss tadi. Okay, dia bila kering dah, dia memang takkan lekat. Dia jadi velvet. Tengok dekat-dekat. Dia tak pecah dah, jadi velvety. Ya Allah, elok tak tahu. Yang mana yang tak ada duit lagi ke, nak simpan duit, simpan lekah. RM29 je. Dua color dah, bukan satu dah. Hampa dapat dua. Okay, kita nak tunjuk kod Madame. This code, guys. This code memang lawa yang amat-amat. Bella buat kod ni sebab Bella suka colour pink yang tak pucat. Bella tak suka pink-pink pucat sangat dan tak suka yang terang sangat. Ni cantik. Dia tengah-tengah. Tengok lah. Colour ni lawa gila. Kod Madame dah yang ni. Okay, tengok ni. Lady Boss dengan Madame lawa teruk. Yo. Lawa gila kot Madame ni. Yes. Hampa tahu tak, ingat senang buat colour macam ni. Colour ni kalau setengah orang buat, dia akan jadi pucat. Bibir hampa nampak macam tak elok. Ini lawa. Ya Allah, weh. And then contoh hampa ombrekan dia dengan kod Beloved. Tengok. Contoh kalau ombre lah. Oh my god. Oh my god. Elok tak tahu nak habis. Aloh. Cinta. Aku tak boleh. Aku nak nyanyi. Elok tak weh? Kod Madame kat bagian luar. Dekat dalam kita pakai bila. Memang elok lah. Memang elok. Tunggu sampai habis nak tunjuk ni. Gaji nanti saya datang beli. Okay, next kita akan pakai kod Beloved ni. Kod Beloved. Tengok lah. Kod Beloved ni, guys. Very rich colour. Rich colour. Colour-colour yang everyone akan cantik pakai, nampak? Hang muka macam mana pun pakai yang ni, love. Hang kulit macam mana pun. Yang ni memang padan gila dengan semua orang. Kod Beloved.
patut be love, guys. Lawa. Ah, dia cepat kering. Yes, dia akan terus letak-letak tu, dia akan make dia cantik. Jangan risau. Be love, guys. Bila ni lawa lah pakai yang ni. Okay, so last kita ada code goal. Tapi goal ni Bella tak mahu pakai dah. Sebab banyak sangat dah aku tukar ke mulut aku. Bella ingat Bella nak pakai code Bila ni je. So Bila ni padan dengan makeup ni. Okay tak? Padan juga dengan makeup ni. Okay, so sorry Bella sikit pinggang. Kita ada last, kita ada goal. Goal punya edition. Yang ni lawa gila weh. Ni one of my favourite juga. Ooh, colour burnt orange. Colour orange butter. Yang ni kot diva. Yang ni lawa gila. Ni, kenapa semua lawa? Racun, racun kan? Okay, last kita ada kot gorgeous. This is nice, very nice. Yang ni colour dia, colour orange lembut. Lawa gila. Yang ni orange batal, yang ni orange lembut. Guys, aku macam nak try tapi aku macam, oh sayangnya bibi aku dah cantik dah pakai kot ni kan. Tak apa, nanti kita akan tunjuk gambar lah, senang. Beli semua. Semua baru RM87. 6 colour ni baru RM87 weh. Murah weh. Okay, so kita akan pakai mascara. Mascara Bella Park. Mana mascara saya? Eh, look makeup lagu ni. Aku jarang nak makeup-makeup lagu ni. Sekali-sekala ni. Letupan. Esok patutnya makeup macam ni. Esok. Esok ada event kan? Ni malam ni makeup lagu ni dah. Sebab aku tak buang makeup tidur lagu ni. Hai Narul. Hai Ada. Hai Ana. Hai Muni. Ah, okay, pakai mascara Bella Pang. Mascara Bella ni memang melentik. Ah, melentik bulu mata hampa walaupun tak kepek, tengok. Okay, dia melentik. Meremuk bulu mata. Ha, ambil hang. Ah, melentik. Hai, Ibu Cute. Thank you, Ibu Cute. Thank you, Ibu, bagi gift. Dia memang melentik, panjang. Ah, tu. Beza pakai dengan tak pakai. Macam betul palsu. Okay. Nak gold edition boleh. Memang elok gold dia, warna oranye. Okay. So, kita tolak je macam ni. Bulu mata hampa. Senang pakai mascara. Okay, mascara Bella jangan lupa beli tau. RM35 saja, elok ya Rabi. Tengok tu. Oh, bulu mata hampa weh. Tak pakai bulu terpasu lagi. Weh, muka aku dapat baik lah makeup ni. Kan? Sebab kening kot. Kening sekejap kita nak buat lagi tau. Okay, mascara bawah. Okay, pakai mascara. Bella nak adjust lagi kening tau, tengok sat. Tengok sampai habis. Nak tengok hasil dia kan. Bella memang kalau keluar produk baru, Bella akan bagi ke orang. Bagi percuma. Hai Umi. Sebab Bella tahu ada orang tak mampu beli kan. Tapi nak bagi semua mampu ya aku. Keban. Okay, Bella akan ambil pensel kening ni. Pen kening daripada Nongchat ni. Bella akan tarik belakang lah. Okay, macam tu. Tengok dia panjang sikit. Sebab apa Bella pakai pen? Sebab jenis pen ni, bila last sekali macam ni, dia akan nampak lebih kemas lah. Yang ni, apa makeup artis Thailand punya? Nama dia Nongchat. Boleh beli dekat Guardian, ada jual. Nama dia Brow It by Nongchat. Harga dia dalam RM50 ke RM40? Lebih kurang macam tu. Tak pernah jemur, tengoklah Bella. Allahuakbar. Kasih lah. Bella terharu, tak tahu nak habang. Okay, so Bella nak pakai bulu mata. Okay, so letak je, congek macam tu, letak. And then, tarik hujung. Lepas tu, tarik depan. Senang. Okay, lepas tu tolak macam ni. Oh, naturalnya bulu mata dia elok guys. Sekejap, depan keluar. Okay, tolak dia. Bulu mata tak lekat lagi, dia ngangau mata dah. Okay, tolak macam tu, bagi dia lekat. Yang ni elok gila lah bulu mata dia. Ya Allah, Bella suka. Bella tak suka bulu mata yang tebal-tebal sangat. Ni cantik. Yang ni cantik gila. Dia panjang tapi natural.
Okay, Bella tolak bulu mata asal Bella dengan bulu mata palsu. Nak bagi dia jadi satu-satu layer. Sabi, sabi. Spray lah, bagi last sekali, bagi lekat sini. Lawa dia benda ni. Baru aku tahu lawa makeup macam ni. Esok dia makeup macam ni lah. Okay guys, I love you so much. Terima kasih dekat Bella. Esok jumpa lain. Bella dan Bella buat last saat nah esok lah. Sebab esok Bella dah kena urai. So kalau dan, kita buat lah. Tengok limit Bella. Cium tak jadi apa. And then dia tak pecah lah. Cantik lah. Cantik lah. Nanti aku boleh beli tau.